Oh sedapnya. Oh sejuk padahal anak tekok ni sedapnya ya es krim ni. Aduh. Sedapnya sedap. Oh sedap. Oh sejuknya. Ya jawi. Oh habis padahal anak tekok ni. Aduh lah tak tahu oh, sedapnya mek muih. Aduh sedapnya. Tu biar air mata mak. Oh sedap gila babi natan ni. Sedap eh. Bengong sepang kena gila apa kot nisak. Oh sedap weh weh kamu tu ambil air tu habis. Oh sedap. Oh nak tahu ni air es krim air ni. Oh bingung weh. Oh habis tu bingung. Sedap weh tak boleh nak koyak ni es krim. Nanti apa lah ibu bu sedap ni mu ni sedap lagi pada. Sedap lagi. Oh wow sedap. Oh memu weh sedap. Oh kelepak boleh aku hari ni. Oh tu ambil air mata sedap. Oh aduh. Weh, mek, weh, mek. Aduh, sedap. Oh, terus lagi, terus lagi. Main nak petak. Oh, bengong. Oh, sedap. Oh, no. Oh, sedap gila. Habis sedap. Aduh. Tak ada jumpa lagi aku nak temu kau sedap lagu ni. Wey. Gelo babi sedap. Aduh lah. Pak habis ni lihat. Aduh. Sedap. Wemek, wemek. Sedap. Tak usah bening dah boleh pakai screen. Biar tak bening pun tak apa dah. Pakai screen ni lah. Oh sedap. Screen tu apa ni supik kan. Makan supik-supik kan. Oh sedap ni. Kalau aiskrim sedap ni supik sedap lagi ni. Oh sedap. Aduh sejuk ni. Oh, naik pakar tepat tu. Berasa sejuk. Rara gak gak sepang kerang. Aduh. Oh yo sedap. Tak boleh nak.